Dah rap bagus-bagus pun, still korang buat kutu orang macam ni. What is wrong with you all? Respect lah sikit customer. Come on, man. Look at this. Look at this. Hancur. Sengit jadi. Orang nak travelling, lepas tu besok kita nak beli beg baru, nak patah balik bukan kita dah boleh take it, pergi balik dengan Asia. Lepas tu kita pergi customer service, dia suruh buat report. Haa, pergi buat report. Lepas tu dia buat layan tak layan dia. Apa punya customer service? Tolonglah orang sebab aku Cina. Lepas tu just pay dia lah nak buat beg baru balik. Besok ni beg ni nak kena buat balik beli Kuala Lumpur. Ha ni, ni Asia ni, dapat ni. Ha ni bukti Asia. Kita customer pun siap wrapping sebab takut nanti kau beg rosak dan sebagainya. Sebab banyak sangat insiden. Tak payahlah nak cium-cium beg.